Saya tidak berpeluang untuk bersama tuan-tuan dan puan, puan di Keningau, di Hotel Zento walaupun sudah janji nak datang petang ni datang ke Kota Kinabalu kena sekat di immigration kena sekat di immigration dan dibawa balik ke Kuala Lumpur tapi kita masih mahu berjumpa dan mahu menceritakan skandal 1MDB kepada tuan-tuan dan puan-puan sebab ini merupakan skandal yang paling besar sekali di sejarah Malaysia. Ini merupakan skandal yang melibatkan pemimpin-pemimpin Barisan Nasional terutamanya Datuk Seri Najib Razak, Perdana Menteri Malaysia. Dan oleh sebab itu, kita sampaikan cerita Wan MDB secara langsung melalui video kepada tontonan puan-puan. Kita harap selepas malam ni tuan dan puan, -puan dapat lebih memahami apa yang sebenarnya berlaku dengan 1MDB. Mana perginya wang rakyat sebanyak 50 bilion ringgit. Ini penting. 50 bilion ringgit pergi mana? Wang yang sepatutnya digunakan untuk bina pipe air. Bawa ke kampung. Wang yang sepatutnya digunakan untuk bina jalan dengan baik. Bawa elektrik, Wang yang sepatutnya digunakan untuk meningkatkan taraf kehidupan rakyat Malaysia semua tempat terutamanya di kampung-kampung tak sampai wang itu hilang antaranya melalui skandal 1MDB. Okay, biar saya tunjukkan slide sedikit kepada tuan-tuan puan-puan lebih senang untuk memahami uh, uh, skandal yang begitu besar sebegini. Tuan-tuan puan-puan sekalian ini merupakan permulaan 1MDB. Pada tahun 2009 bulan Ogos. Nampak tak gambar ni? Nampak ah. Ha? Gambar ini merupakan gambar nampak Datuk Seri Najib Razak dengan isterinya Datin Seri Rosmah Mansor. Siapa ada lagi kat sana? Tengok sebelah kiri sekali, yang paling kiri sekali, budak Cina yang bulat-bulat sikit tu. Aa, budak Cina bulat-bulat sikit tu, bulat orang yang cukup terkenal aa, di seluruh dunia sekarang. Aa, yang selalu parti dengan Paris Hilton semua tu. ah itulah Joe Lo. Ataupun Lo Tek Jo. itu paling kiri. Lepas tu, sebelah Najib, sebelah kanan Najib, iaitu sebelah kiri, Jolo. Itu Prince Turki. Anak ketujuh kelapan kepada Raja uh, Saudi Arabia pada masa itu, uh, ya Prince Tuki. Okay. Lepas tu di sebelahnya, sebelah, sebelah uh, uh, kiri Rosma ada anak dia, uh, ada anak perempuan dia, dan antara tengah-tengah tu -tengah merupakan pengasas kepada syarikat Petro Saudi. Nama Petro Saudi ini cukup baik ada petroleum, ada Saudi Arabia. Kalau kita lihat nama begini, tentu kita rasa, wah syarikat ini cukup best. Tentu syarikat besar yang dapat keuntungan yang cukup tinggi-tinggi. Syarikat ini ditubuhkan oleh Tarik Obaid, pengasas itu, bersama dengan Prince Tuki, dua pengasas. Dan mereka telah pun menerima pelaburan sebanyak 1.8 bilion dolar. Dolar Amerika Syarikat, itu lebih kurang 5 bilion ringgit daripada 1 MDB. So kita pun rasa kena check sikit. Eh, Petro Saudi syarikat apa ni? Adakah Petro Saudi ini merupakan syarikat yang cukup lama sejarah sebab pengasas-pengasas ni nampak muda. Tarik Obaid CEO pada masa itu hanya 32 tahun saja. 32 tahun boleh dapat pelaburan sebanyak 1.8 bilion US dollar daripada kerajaan Malaysia eh apa ni macam bill gates ke ataupun macam syarikat facebook ke bukan syarikat ini bersejarah tak sampai 5 tahun syarikat kecil tak ada orang kenal syarikat ni nama saja macam baik tapi syarikat ni memang syarikat kecil itu mulanya sejarah pelaburan 1 MDB Biasa saya ceritakan, ah, ah ni, ni kapal yang besar yang mereka berada tu, mereka holiday. Buat holiday di selatan Perancis. Holiday bawa Najib sana, ah, lepas itu pelaburan dibuat. Okay, biasa saya ceritakan macam mana pelaburan dibuat. Pada awalnya, 1MDB pinjam RM5 bilion ringgit dengan jaminan kerajaan Malaysia. So, RM5 bilion ringgit ini dijamin oleh kerajaan Malaysia daripada pinjaman ini sebanyak 1.83 bilion US dollar dilabur kepada Petro Saudi Kononnya untuk uh, apa tu uh, mem, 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 membuat projek gas uh, minyak dan gas di kawasan Turkmenistan Kononnya lah nak buat a uh, uh, petrol dan gas di uh, Turkmenistan tapi sebenarnya wang sebanyak 1 bilion telah pun di asingkan, dikeluarkan, tak pergi kepada Petro Saudi, pergi kepada syarikat Goodstar Limited. Nah, Goodstar Limited ini apa tu? Syarikat siapa? Bila kita tanya kepada 1MDB pada masa itu, dia kata Goodstar Limited merupakan anak syarikat kepada Petro Saudi. ke? Tapi perjanjian dengan Petro Saudi sebenarnya wang patut masuk dalam akaun Petro Saudi. Tapi kita lihat sekarang, wang masuk dalam Goodstar Limited. Selepas itu, siasatan daripada kerajaan Amerika Syarikat telah membuktikan ke, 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 ke rakyat Malaysia bahawa Good Star Limited ini bukan anak syarikat kepada Petro Saudi tetapi syarikat kepada budak ni. Joe Low. Low take Joe. So, wang yang sepatutnya dilabur ke dalam syarikat Petro Saudi ini di asingkan, disalurkan ke dalam akaun syarikat peribadi Lotek Jo dalam akaun di Switzerland. So Petro Saudi ini merupakan cover, merupakan cerita yang dibagi tahu kepada rakyat Malaysia, tetapi wang kebanyakannya diasingkan ke dalam syarikat Jolo. Okay? Lepas tu bukan satu bilion saja, yang lain ada 800 juta lagi Bagaimana antaranya digunakan masuk dalam satu lagi syarikat Petro Saudi kali ini Petro Saudi ditubuhkan di Seychelles nama sama Petro Saudi yang asalnya Petro Saudi Saudi Arabia sekarang Petro Saudi Seychelles kepulauan Seychelles dia gunakan nama Petro Saudi untuk membeli syarikat UBG Berhad tuan-tuan puan, puan mungkin masih ingat pada masa dulu ada satu bank satu bank yang bernama Utama banking group utama banking group betul tak aa, siapa milik utama banking group aa, ketua menteri sarawak yang dulu tan, aa, ta, tan sri aa, sekarang tun Taib Mahmud bamut dan keluarganya tapi sebelum petro saudi ambil alih aa, syarikat ubg berhad okay? jolo amkat dulu dia sendiri beli dulu 50% daripada syarikat UBG Selepas itu gunakan wang MDB yang disalurkan melalui Petro Saudi Seychelles Untuk membeli syarikat UBG Maksudnya wang 657 juta ringgit pulang balik kepada Low Tech Joe Inilah caranya Low Tech Joe bersama kuncu-kuncunya telah pun menipu mengeluarkan wang daripada 1MDB masuk ke dalam kocik dia sendiri. Tapi kita rasa perkara ini hanya Lotek Joe yang tipu orang ke? Takkan semua pengurusan kat 1MDB tak tahu perkara ini berlaku. Mereka semua tahu perkara ini memang berlaku. So kita nak tahu apakah cerita sebenarnya. Mana pergi ni wang yang masuk ke dalam Good Star Limited? Kita lihat. Good Star Limited wang Selepas disiasat oleh kerajaan Amerika Syarikat didapati bahawa digunakan untuk beli banglo beli banglo bernilai 45 juta US dollar ataupun lebih kurang 200 juta ringgit. Lepas tu beli lagi kondominium 24 juta US dollar. Lepas itu beli lagi kondominium penthouse yang paling tinggi itu. 31 juta US dollar. Lepas tu beli lagi kapal terbang sekarang. Nilainya 35 juta US dollar. Lepas tu ada lagi. Dia beli kondominium. Kali ini yang dibeli tu dimiliki oleh Riza Aziz. Riza Aziz tu merupakan anak kepada Rosmah Mansor. Ha, nilainya nilai ni kurang sikit di sini. 17.5 juta US dollar saja. 17.5 juta US dollar pun ada uh, lebih kurang 80 juta ringgit. So, pelaburan yang pertama yang dibuat oleh 1MDB kepada Petro Saudi sebenarnya kebanyakan wang itu telah pun dikeluarkan untuk membeli kondominium kondominium yang cukup cantik ini, kapal terbang dan lain-lain. Oh, ada lagi Oh, maaf, belum habis. Ada lagi. Dia beli syarikat EMI. Ha, saya rasa tuan-tuan perempuan ramai kenal EMI sebab EMI merupakan ha, penerbit kepada banyak lagu-lagu yang kita suka pada masa dulu syarikat EMI, EMI Music. Uh, ha, nilai 106 juta ha, dolar. Wolf of Wall Street. Tak tahu sama ada tuan-tuan perempuan dah tonton Wolf of Wall Street. Ha, movie tu. Ia dimulakan dengan wang yang berasal daripada Good Star Limited yang okay, iaitu lebih kurang 10 juta saja. Ini wang seed money, wang permulaan saja pada tahun 2012. selepas itu beli lagi kondominium, bukan kondominium, banglo, banglo nilai 39 juta US dollar. Apalagi ah, oh, oo kondominium 14 juta US dollar. Semua sudah digunakan. Tapi kita tahu kalau kita hanya apa tu uh, beli barang-barang aset seperti rumah, seperti kapal terbang, 1MDB tak akan untung wang. Tak ada wang. Dah pinjam, terus habis. Terus diangkat, syarikat pun tak ada wang nak bayar balik kepada pihak yang meminjamkan wang tersebut kepada 1MDB. So, oleh sebab tu mereka kena fikirkan cara lain untuk dapatkan wang lagi. So, ini peringkat satu, pelaburan dalam Petro Saudi. Dalam fasa kedua, okay. oh sebelum fasa kedua saya lupa. Uh, wang itu semua pergi beli kondominium, beli syarikat, beli kapal terbang. Ada tak wang datang balik kepada Datuk Sri Najib Razak? Ha. Uh, nah, saya nak tunjuk kat sini. Uh, sekali lagi pada tahun 2009, okay, 1MDB meminjam sebanyak 5 bilion ringgit. Okay. Selepas itu, ha. Uh, satu bilion pergi kepada Good Star Limited ataupun Low Tech Joe syarikat Low Tech Joe. Okay. Lepas tu aa, kita dapat tahu daripada siasatan kerajaan Amerika Syarikat bahawa 24 juta US dollar telah pun disalurkan kepada Prince Turki Abdullah Okay. pengasas Petrosalji daripada akaun Pristoti Abdullah dua tiga hari selepas wang diterima wang sebanyak dua puluh juta ringgit telah masuk dalam akaun pribadi Datuk Sri Najib Razak di M Bank Malaysia. Ha, ini dua puluh juta ringgit. So kita nak tanya kenapa wang masuk dalam akaun peribadi Datuk Sri Najib Razak. Ha. Adakah ini merupakan apa yang disebut sebagai donation? Lah? Donation daripada Raja Arab. Memang wang datangnya daripada akaun peribadi Raja Arab. Tapi melalui apa yang kita lihat sekarang, sebenarnya wang itu berpunca daripada 1MDB. Ha. Okay, ini fasa pertama pasak kedua. Saya dah kata wang pelaburan sebanyak 1.8 bilion US dollar sudah habis digunakan. Apa dia kena buat? Pinjam lagi. Pinjam berapa? Pinjam 3.5 bilion US dollar ataupun lebih kurang 15 bilion ringgit. Dia pinjam 15 bilion ringgit, buat apa? Dia kata kita kena ada bisnes yang boleh dapatkan sedikit keuntungan. dia beli syarikat-syarikat penjana kuasa di Semenanjung ada dua syarikat yang besar dia beli tanjung yang dimiliki oleh anda Krishnan lepas tu dia beli genting yang dimiliki oleh syarikat lah. semua orang pun kenal dia beli syarikat-syarikat ini dengan lebih kurang 10 bilion ringgit okey pinjaman ini dijamin oleh syarikat Ipic siapa Ipic Ipic adalah International Petroleum Investment Corporation iaitu syarikat pelaburan kerajaan Abu Dhabi di Timur Tengah. Abu Dhabi. So mereka telah pun berikan jaminan kepada 1MDB untuk mendapat pinjaman. Bukan kerajaan Malaysia yang yang menjadi penjamin. Itu baik. Orang lain yang jamin. Okay? Tapi kalau orang lain nak berikan jaminan kepada syarikat 1MDB, tentu ada syarat. Apa syarat dia? Okay? Syarat pertama, iaitu cagaran. Kena bagi cagaran. Takkan orang pinjam 3.5 bilion kepada you tak ada cagaran. So cagaran sebanyak 1.367 bilion US dollar telah dibayar kepada syarikat ABA iaitu anak syarikat kepada IPIC. boleh nampak di sini pada bulan Mei dan bulan Oktober sejumlah 1.367 bilion telah pun dibayar kepada syarikat ABA. Tapi selain daripada cagaran, Okey, 1MDB telah pun menawarkan option ataupun hak bagi Abah untuk membeli 49% daripada syarikat Tanjung dan Genting yang dibeli itu. Okey? Maksudnya saya berikan hak bagi Abah, okey, lain hari mungkin 5 tahun kemudian you boleh beli Tanjung dan Genting dengan harga yang ditetapkan. Okey, itu option. Malangnya 1MDB nak senaraikan syarikat-syarikat yang diambil alih. Pada masa itu, Securities Commission, Suranjaya Security berkata, tak boleh ada option. So, oleh sebab itu, 1MDB terpaksa menamatkan option yang diberikan kepada Abah. Eh, kalau nak tamatkan option, terpaksa bayar pampasan. Saya dah beri hak kepada Abah. So, oleh kerana saya nak tamatkan option tersebut, terpaksa beli, uh, bagi pampasan. Pampasan berapa dibayar? Pampasan sebanyak 993 juta US dollar. Hu, cukup berat pampasan ni. Bukan itu saja. Pada tahun 2014, tak tahu kenapa kita tanya dalam PAC, jawatan kuasa kira-kira wang -Kira negara, dia pun tak jawab. Okay. Kenapa kita bagi tambahan cagaran lagi, cagaran tambahan lagi sebanyak 1.15 bilion US dollar kepada syarikat Abah. Kita pun hairan kenapa 1MDB ini bayar begitu banyak wang kepada Abah. Pertama sekali kita lihat daripada pengambil alihan yang kita buat sebelum ini. Saya selalu kata 1MDB beli dengan harga yang cukup mahal. Sekarang kita tahu mereka beli dengan harga mahal kerana sebahagian daripada pembelian itu masuk dalam yayasan rakyat satu Malaysia. Itu saya beli dengan harga mahal daripada genting, genting sedikit akan dipulangkan kepada yayasan rakyat satu Malaysia. Pada awalnya saya fikir yayasan rakyat satu Malaysia mungkin merupakan satu yayasan kerajaan. Okay. So kalau saya beli dari you, you bagi sikit bagi yayasan kerajaan untuk buat uh, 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 apa tu uh, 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 welfare bagi rakyat, okey lah. Tapi saya check, saya check yayasan rakyat satu Malaysia adakah ia merupakan syarikat kerajaan ataupun dimiliki oleh kerajaan? Tidak. Saya check dan saya dapat tahu bahawa pemilik Yayasan Rakyat Satu Malaysia bukannya kerajaan. Pemilik dia, Datuk Seri Najib Razak. Maksudnya, kita beli syarikat-syarikat ini dengan harga yang mahal. Syarikat uh, uh, Pemilik syarikat ini dapatkan uh, uh, kutipan yang baik ataupun jualan harga yang baik. Sebahagiannya diberikan kepada syarikat peribadi Datuk Seri Najib Razak. So semasa pada tahun 2010, 2011 banyak pilihan raya kecil terutama di semenanjung. Wah, banyak Yayasan Rakyat Satu Malaysia keluar untuk berikan hadiah, motosikal, makan-makan, makan minum semua. Semua datangnya daripada wang yang berpunca daripada 1MDB. Tapi yang penting bukan tu. Yang tu mungkin jumlahnya tak besar sangat. Yang penting kita nak tahu sekarang, 1MDB pinjam 3.5 bilion. Kita lihat 1MDB pinjam 3.5 bilion, tapi kita dah lihat jumlah jumlah T993 juta ini. Campur 1.367 bilion. Campur 1.15 bilion. So jumlah yang saya boleh jumlah yang telah pun dibayar kepada Abah 993 juta. 1.367 bilion. 1.15 bilion. Jumlahnya 3.51 bilion. So maksudnya walaupun saya pinjam tinggal setengah bilion dijamin oleh IPIC tapi saya sudah bayar 3.51 bilion kepada IPIC ataupun anak syarikat IPIC. Maksudnya saya tak perlu bayar lagi. Dah bayar dah, dah bayar lebih dah. Saya bayar 3.51 bilion, saya hanya pinjam 3.5 bilion sahaja. Okay. Apa yang jadi ni? Ini hairan. Macam mana saya pinjam 3.5 bilion tapi semua dah bayar. Tapi masih hutang lagi. So sekarang kita baca surat khabar, berita terbaru. Kerajaan kata sudah buat resolusi, settlement dengan syarikat IPIC. Kerajaan kata, ada kata, sudah buat settlement dengan kerajaan Aa, dengan, dengan syarikat IPIC Bahawa Kerajaan Malaysia akan ambil Alih hutang 1MDB Dan tak perlukan lagi Pinjam Garanti daripada IPIC Tak perlu lagi Kita pun hairan Kita pinjam 3.5 bilion Kita dah bayar 3.5 bilion Lepas tu kerajaan ambil alih lagi Hutang ini untuk dibayar Oleh rakyat Malaysia kita pinjam 3.5 bilion tapi kena bayar 7 bilion. Langsung tidak masuk akal. Bila kita minta menteri jawab, menteri tak tahu macam mana nak jawab. Menteri kata, "Oh, ini adalah untuk uh, relationship yang lebih baik dengan kerajaan Abu Dhabi." Abu Dhabi ini negara yang cukup kaya. Dia ada minyak yang lebih besar daripada Malaysia. Kenapa pula kita kena bayar 3.5 bilion kepada Abu Dhabi? Ini merupakan satu penipuan. Sebenarnya, apa yang terjadi, wang yang kita bayar kepada Aba A itu, pada awalnya, yang 1993 993 juta, yang 1.367 bilion, 1.15 bilion, mungkin sudah hilang. Dan kita dapat tahu sekarang, dia hilang kerana yang dibayar tu, Abah ni, bukan anak syarikat kepada IPIC. Ha, dengar betul-betul. Dengar baik-baik ya. IPIC mempunyai sebuah anak syarikat yang bernama Aba Investment PJS. Okey. So itu merupakan anak syarikat kepada IPIC. Tapi yang dapat bayaran daripada 1MDB merupakan Aba Investment PJS Limited. Dia ada limited di belakang. Maksudnya syarikat ini ditubuhkan di negara British Virgin Islands. Nama sama dengan anak syarikat IPIC tapi syarikat yang berbeza yang IPIC kata bukan anak syarikat kepada IPIC. Ini merupakan satu penipuan yang cukup besar kita bayar 3.5 bilion kepada satu syarikat palsu yang bernama sama dengan anak syarikat kepada IPIC. Oleh sebab itu, hari ini kita tak tahu wang sudah pergi mana. Syarikat yang ditubuhkan, syarikat palsu ini sudah tutup. Tak ada lagi. So kita tak tahu wang pergi mana. Okay? Dan Tapi kita cek rekod syarikat palsu milik siapa? BVI, milik siapa? Milik dua orang iaitu yang di sebelah kiri Kubaishi. Okey? Yang di sebelah kanan Muhammad Badawi Al Husaini. Dua orang ni merupakan CEO dan juga chairman pengerusi kepada syarikat IPIC. So orang dalaman dalam IPIC tubuhkan satu syarikat tausu 1MDB bayar kepada syarikat Pausu. Okay. So, kita sekarang dah kancung sikit. Dah takut sikit. Ayuh, wang dah hilang. Bayar kepada syarikat pausu. What MDB kena tipu ke? Kita lihat wang pergi mana. So, 1MDB dapat pinjaman, kita dah sebut tadi, 3.5 bilion US dollar. Sebenarnya, wang dibayar 1.367 bilion ini dikatakan sebagai cagaran. Bayar cagaran tapi sebenarnya dibayar kepada syarikat Pausu di mana wangnya disalurkan kepada dana-dana uh, pelaburan Enterprise Emerging Markets Fund uh, yang kat atas tu 172 juta dolar Systematic Investment Fund yang kat bawah tu 291 juta syarikat-syarikat okay. pelabur ini uh, pelaburan ini bukan syarikat yang terkemuka di dunia. Ini semua syarikat-syarikat kecil ditubuhkan di negara apa tahu tak? Saya nak sebut negara ini. Negara ini namanya Kurakau. Pernah dengar tak Kurakau? Siapa tahu Kurakau dekat mana? Saya rasa tak mungkin ada orang kenal Kurakau tu di mana. Kurakau merupakan satu pulau yang ada di utara Amerika Selatan bukan Amerika Utara, Amerika Selatan, pulau kecil. So mereka masuk wang dalam syarikat uh, pelaburan yang yang amat uh, diragukan ini, lepas tu masuk lagi wang dalam syarikat akhirnya yang bernama Blackstone. So jumlah yang diagihkan ke dalam Blackstone adalah 1.1 bilion US dollar. Okay. So Blackstone Asia Real Estate partners Ada orang kenal Blackstone tak? Blackstone nama Blackstone ni sebenarnya nama syarikat pelaburan yang terbesar di Amerika Syarikat. Terbesar, Blackstone mempunyai aset pelaburan yang paling besar sekali di Amerika Syarikat. Dan Blackstone ada syarikat pelaburan di Asia yang bernama Blackstone Real Estate Partners. Asia. Okay? Tapi baca betul-betul. Syarikat di mana 1.1 bilion telah pun diselalukan ini merupakan Blackstone ha, baca sini ya, ha, Asia Real Estate Partners. Tapi yang syarikat Blackstone sebenar adalah Blackstone Real Estate Partners Asia. Dia punya Asia kat belakang bukan kat tengah. Jadi so, syarikat pelaburan sebenar merupakan Asia di belakang syarikat tipu adalah syarikat yang kita baca di sini Blackstone Asia Real Estate Partners dan bila kita siasat pemilik syarikat tersebut adalah seorang yang bernama Eric Tan Kim Long ataupun rakan baik kepada Low Teck Jo Jolo. So kita dah tahu mereka tubuhkan satu syarikat yang nampaknya macam syarikat pelaburan tetapi sebenarnya merupakan syarikat kosong, syarikat palsu. Mana pergi wang ni? Selepas masuk dalam akaun Blackstone, wang disalurkan kepada Kadim Al-Kabashi. Kadim Al-Kabashi merupakan pihak daripada IPIC lah. Pengurusan yang menipu IPIC sendiri, USD 473 juta US dollar. Selepas lagi, Salo kepada Ahmad Badawi Al Husaini. ini pengurusi 66 juta US dollar. Soalan yang saya tanya tadi. Adakah 1MDB ditipu? Kita bodoh ke, kita silap ke, kita cuai ke, kita ditipu oleh pengurusan IPIC masuk dalam akaun salah, wang hilang. Kalau memang benar kita ditipu, mungkin kita boleh Uh, apa tu uh, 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 lupakan perkara ini ataupun ampunkan segala yang telah berlaku tapi tidak selain daripada wang masuk ke dalam akaun Kadem Al-Qubaishi dan juga Ahmad Badawi Al-Husaini wang masuk dalam akaun peribadi Datuk Seri Najib Razak lagi kali ini jumlah 30 juta US dollar Dulu good star 20 juta. Kali ini 30 juta US dollar. Eh, macam kurang ah ha? berbanding dengan yang lain. Ha, tapi jangan lupa, selain daripada Datuk Seri Najib Razak dapat 30 juta US dollar, ada juga 238 juta US dollar masuk dalam akaun syarikat Riza Aziz. Okey, Red Granite. Okey. Ah. Ha sebanyak 238 juta US dollar. Riza Aziz seperti apa yang saya sebut, saya sebut tadi merupakan anak tiri kepada Datuk Sri Najib Razak. Okay. So kita boleh lihat segala yang berlaku ini bukan 1MDB silap. Bukan 1MDB salah kenal, salah pasti syarikat yang mendapat wang daripada 1MDB. Ini memang pelan dia. Memang sengaja wang disalurkan ke dalam syarikat paus itu supaya semua pihak dapat wang. Pihak daripada 1MDB Malaysia dan juga pihak daripada IPIC. Yang ditipu kerajaan Abu Dhabi, yang ditipu rakyat Malaysia. Okay? Ini fasa kedua. Wang pergi mana? So, wang kita lihat dia beli apa? Wah, beli lagi rumah. Ni rumah besar di London. Kontas townhouse. Nilainya 42 juta US dollar ataupun lebih kurang 180 juta ringgit. bila Rosma shopping di London, dia tinggal kat sini ah. Semua orang tahu di London semua orang tahu Rosma tinggal di sini. Okey? Lepas tu Kubaisi beli penthouse di Amerika Syarikat 51 juta US dollar. Beli lagi banglo 31 juta US dollar. Beli lagi uh, uh banglo juga 15 juta US dollar. Okay. So semua ini dibeli dengan wang rakyat Malaysia. Itu fasa kedua. Fasa kedua berlaku lebih kurang 2012. Sekali lagi, wang sudah habis. Okay. Kali pertama, melabur dalam Petro Saudi, wang habis. Kali kedua, melabur uh, bersama dengan IPIC dan ABA, wang habis juga. Tak cukup wang. Pilihan raya sudah nak datang. Masih ingat tak? Pilihan raya Mei 2013. 2013 datang, wang dah tak cukup. Nah, macam mana? Ah, kita pinjam lagi. Kali ini dia pinjam lagi 3 bilion dolar. Dia pinjam 3 bilion dolar pada tarikh 19 hari bulan Mac 2013. Apa alasan boleh guna? Okey, biar kita kata kita buat launching. Kita akan buat projek bersama dengan kerajaan Abu Dhabi, bersama dengan Abah. Buat syarikat usaha sama. Kita buat launching buat syarikat usaha sama. Kita nak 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 melabur di uh, apa tu? Uh, Tun Razak Exchange. Tun Razak Exchange pada masa itu Kuala Lumpur International Financial Center. So kita nak melabur sebanyak 3 bilion, okey. Aba akan melabur 3 bilion, jumlah 6 bilion US dollar melabur di Tun Razak Exchange. Tapi kali ini tak ada jaminan daripada IPIC. Kali ini dijamin balik oleh kerajaan Malaysia melalui surat sokongan yang diberi oleh Datuk Seri Najib Razak. Apa jadi dengan syarikat usaha sama ini? Tak jadi. Tak jadi. Okey. Projek yang dikatakan nak buat, tak buat. Tapi kalau tak buat 3 bilion dah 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 dikumpul, okey dah dipinjam, pergi mana? Kita dapat tahu 1.56 bilion dilaburkan ke dalam dana-dana pelaburan yang kita tak tahu pada masa itu. Selain daripada itu, 1.2 bilion hilang digunakan. Sudah digunakan, habis polis bagtu kita pada masa itu kita nak siasat siapakah dana pelaburan ini mana pergi wang 1MDB syarikat 1MDB Global Investment 1MDB Global Investment ni merupakan anak syarikat kepada 1MDB so tambah lagi 3 bilion selepas siasat kita sekarang dapat tahu 19 Mac 2013 1MDB mengumpul meminjam sebanyak 3 bilion dolar. Hari dua hari kemudian, wang ini dipindahkan kepada tiga syarikat pelaburan. Namanya Devonshire Enterprise. Ah, ha, tuan dan puan dah dah, dah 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 jumpa nama ini tadi. Systemic sama di syarikat-syarikat Kurakau. Okay. So jumlah wang ini dipindahkan lagi kepada satu syarikat yang bernama Tano Finance Corporation. Tano Finance Corporation nampaknya macam syarikat kewangan. Tapi sekali lagi bukan. Dia orang ni pandai gunakan nama untuk menipu. Syarikat Tano Finance Corporation merupakan syarikat peribadi. Bukan syarikat kewangan. Yang sekali lagi dimiliki oleh Eric Tan Kim Long. Iaitu rakan kepada Joe Long. So daripada 835 juta ini yang diterima oleh Tano pada 21 dan 22 hari bulan Mac 681 juta disalurkan ke dalam akaun peribadi sekali lagi Datuk Sri Najib Razak di Malaysia. Okay. Saya sekarang kena injunction daripada mahkamah pada hari Jumaat So oleh sebab itu saya dilarang untuk menyebut bahawa uh, ada berlaku uh, pencurian ataupun perumpakan. So saya tak boleh kata tu. Okey. Tapi saya boleh berikan fakta bahawa 681 juta US dollar muncul dalam akaun peribadi Datuk Seri Najib Razak. Perkara ini tidak dinafikan oleh Datuk Seri Najib Razak dan bukti-bukti yang telah pun keluar menunjukkan bahawa wang ini berpunca daripada syarikat kewangan uh, Malaysia iaitu 1MDB. So jumlah yang telah pun diterima oleh Datuk Seri Najib Razak 681 juta US dollar, 30 juta US dollar, 20 juta US dollar, jumlahnya 731 juta US dollar ataupun lebih kurang 3 bilion ringgit. Okay. Kita minta. Okay. Saya tak kata mungkin wang ini bukan dicuri. Tapi kenapa wang ini yang berpunca daripada 1MDB muncul dalam akaun peribadi Datuk Sri Najib Razak. Okay. Wang ini digunakan untuk beli apa? Sudah banyak dibeli. Okay, sudah banyak dibeli iaitu aset-aset uh, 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 rumah, uh, kapal terbang, uh, bungalow, uh, kondominium dah cukup dah berapa kondominium nak berapa kali boleh tinggal? Okay, so sekarang nak beli nak sikit. sedikit ha, beli lukisan, lukisan mudah. Okay, kita beli lukisan, lukisan ni saya tunjuk gambar-gambar lukisan empat lukisan yang dibeli dengan harga. Uh, 9,5 juta US dollar. 9,5 juta US dollar tu lebih kurang 50 juta ringgit lah. Setiap lukisan lebih kurang 10 juta ringgit. Oh, cukup mahal kan? Tak cukup mahal lagi. Ada lagi. Okey, kita lihat sekarang. Ah, lukisan ni daripada Basquiat. Dibeli pada 15 hari bulan Mei 2013 dibeli dengan harga 49 juta US dollar ataupun lebih kurang 220 juta ringgit. Satu lukisan sahaja. Tuan dan puan, puan, berapa rumah uh, kos rendah boleh dibina untuk rakyat Malaysia dengan harga ini? Dengan wang ini. Okey, tuan dan puan, puan boleh kira sendiri. Apa lagi? Saya nak tunjukkan lukisan yang seterusnya yang paling canggih sekali. Oh, nampak tak? Wah, oh, cukup susah kan? Wah, yang merah tu ada satu merah lepas tu ada garis lurus tu bengkok sikit sini bengkok sikit sana. Ada satu lagi lukisan yang kuning kat atas, biru kat bawah. Dua-dua lukisan ni jumlah harganya 80 juta US dollar tuan-tuan dan -tuan puan. Ah, oh. saya rasa tuan-tuan dan -tuan -puan, puan anak pun mungkin boleh tulis uh, lukis macam ni kan. Wah oh, akan jadi jutawan masa depan. Uh. 80 juta US dollar. Uh, ataupun lebih kurang 350 juta ringgit tuan-tuan dan -tuan, puan. -puan. Jangan ketawa tuan-tuan dan -tuan, puan, puan. Ni semua wang rakyat Malaysia. Uh, apa lagi beli? Uh, Monet dia beli 57 juta US dollar. Uh, Van Gogh yang kecil. Ha, uh, ni jangan lihat macam uh, Van Gogh ni murah 5.5 juta. Uh, Kecik saja. Ha uh, dia, dia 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 punya painting kecil saja. Okey, Van Gogh 5.5 juta. Lepas tu ada satu lagi St George painting 35 juta US dollar. Ini semua wang yang berpunca daripada 1MDB. Okey. Selain itu, okey. Ada wang tambahan. kali ini dia beli hotel. Park Royal Hotel di New York dia beli dengan harga 654 juta US Kesemua ini menunjukkan bahawa wang rakyat telah pun disalah gunakan, telah pun ditiris, telah pun dicuri mungkin oleh pihak-pihak tertentu untuk kepentingan dia orang sendiri. Saya nak tunjukkan jumlah wang yang disonglak. Okay. Iaitu nombor satu, 1.83 bilion pelaburan Petro Saudi. Selepas tu 1.367 bilion cagaran yang dibayar kepada Abah ha, iaitu abah tipu bukan abah benar abah tipu okey lepas tu 855 bilion cagaran tambahan kepada abah tipu lagi okey lepas tu 1.56 bilion daripada 1MDB Global Investment yang masuk dalam akaun-akaun uh, syarikat uh, pelaburan tipu dan jumlah jumlah yang dicuri diangkat secara langsung 5.6 bilion US dollar ataupun 23 bilion ringgit. Jumlah ini diangkat secara langsung daripada 1MDB dan masuk dalam syarikat-syarikat palsu ataupun akaun-akaun uh, pribadi peribadi pihak-pihak yang tertentu secara langsung. Ini bukan kerugian syarikat. Ini wang yang terus terang diangkat, dicuri dan dimasuk dalam akaun yang lain. Yang lain dan yang, macam uh, dia jual beli uh, syarikat penjana kuasa bebas rugi itu saya tak kira lagi. Kalau masuk lagi kerugian daripada urus niaga 1MDB, jumlah lubang itu lebih besar lagi. Lebih besar lagi. Ini hanya 23 bilion ini hanya merupakan jumlah yang diangkat dicuri secara langsung. Okey? Apalagi Apakah tanggungan? So, kita nampak banyak pinjaman yang dibuat. Apakah tanggungan yang perlu dibiayai oleh rakyat Malaysia? Okay. Nombor satu, pinjaman pertama yang saya tunjuk tadi, RM5 bilion ringgit yang dijamin oleh kerajaan pada tahun 2009. Okay. Ada lagi, RM800 juta ringgit pinjaman 10 tahun yang dijamin oleh SOKSO apa tu dipinjam daripada Sokso dijamin oleh kerajaan pada tahun 2010 apa lagi 3.5 bilion US dollar yang saya sebut tadi digunakan sepatutnya digunakan untuk membeli syarikat penjana kuasa bebas okey bond dijamin oleh IPIC tapi sekarang kita dah tahu ditanggung oleh MOF ataupun Menteri Kewangan Malaysia okey rakyat kena tanggung sekarang Okey, tambah lagi 3 bilion. Okey, uh, daripada daripada syar, anak syarikat 1MDB Global Investment melalui su, surat sokongan kerajaan yang dikeluarkan pada tahun 2013. Apa maksud surat sokongan? Maksudnya kena bayar jugalah. Kalau 1MDB tak mampu bayar, kerajaan Malaysia perlu bayar. Dan kita tahu sekarang 1MDB sudah tak ada duit, kerajaan Malaysia kena bayar. Apa lagi? pinjaman 1 bilion daripada IPIC. So IPIC juga ada keluarkan pinjaman sebanyak 1 bilion yang kita tahu sekarang perlu dibayar balik oleh MOF. Tambah lagi faedah yang dibayar oleh IPIC bagi pihak 1MDB juga kena dibayar balik oleh Kementerian Kewangan jumlah yang kena ditanggung oleh rakyat Malaysia 5.8 bilion ringgit campur lagi 7.73 bilion US dollar jumlah lebih kurang 40 bilion ringgit rakyat Malaysia kena tanggung. Siapa kena bayar? Anak cucu kita kena bayar. So kita boleh lihat kesemua ini pinjaman tak ambil kira lagi pinjaman yang diambil oleh 1MDB tapi di, tidak dijamin oleh kerajaan. Tapi kita tahulah apa-apa pinjaman yang Wan Nabi tak dapat bayar balik walaupun tak ada jaminan akhirnya akan disokong ataupun dibantu ataupun di bail out diselamatkan oleh kerajaan Malaysia. So tuan-tuan perempuan kita lihat sekarang negara cukup susah. Ekonomi susah. Susah nak dapat kerja, di Sabah kita boleh lihat, walaupun cakap banyak tentang pembangunan, pembangunan di kawasan pedalaman cukup lemah. Antara sebab saya nak datang ke Sabah adalah untuk melancarkan projek-projek impian Sabah yang DAP telah pun berjaya lakukan. Membawa air ke kampung-kampung seperti kampung-kampung Linsosok, kampung di Suk, kampung di Tenom. Bukan banyak projek kita buat, tapi projek tersebut, kosnya, bukan mahal sangat. Projek paling besar sekali kita buat di Mukim Bunga Raya. Tak lama dulu, hujung tahun lalu. Kos dia lebih kurang RM260,000 saja. Bukan juta. RM260,000 saja. Kita kutip derma daripada orang awam, kita datang ke Mukim Bunga Raya, kita bantu lima kampung yang ada di Mukim Bunga Raya, lebih kurang dua ribu penduduk, mereka akhirnya dapat air dipaipkan, disalurkan terus ke dalam rumah mereka. Kenapa lima puluh tahun kita merdeka? Lima puluh tahun Sabah masuk bersama dengan... Uh, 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 Malaysia gabung jadi Malaysia sampai hari ini rakyat di Sabah masih tak dapat air disalurkan ke, ke, ke dalam rumah mereka. Kenapa tidak? Bukan mahal sangat. Hanya kerana kerajaan tak kisah dengan orang kampung. Hanya kerana kerajaan terus tipu-tipu-tipu sama orang kampung. Kita boleh buktikan kepada rakyat di kawasan pedalaman bahawa kalau kita jadi kerajaan, kalau kita ada bajet berbilion-bilion ringgit seperti yang di, ada dengan di tangan Barisan Nasional, kita mampu memberikan semua perkhidmatan asas, tak kira air ke jalan ke elektrik kepada semua rakyat di Sabah dan juga di Sarawak. Tak perlu tunggu lagi. Dan kita nak tunjukkan kepada rakyat, walaupun ah uh, up perkhidmatan infrastruktur akses tidak dibina di kawasan-kawasan pedalaman Sabah. Tapi kerajaan tekan lagi dengan rakyat. Kenakan GST lagi. Kurangkan subsidi lagi. Harga minyak dan naik cukup mendadak bulan-bulan ini. Harga gula naik. subsidi semua dikurangkan. Harga beras dikurang di dinaikkan. Di, So, kita dapat lihat kerajaan BN sudah bankrupt. Kita pun tahu, tuan-tuan, ha, puan-puan, saya rasa mungkin uh, uh, penceramah yang sebelum ni ada sebut. Okay. Pejabat air Sabah. Rakyat Sabah tak ada air. Pejabat air, pengarah dia ada beratus juta dalam kabinet dia. Dalam pejabat. Mana boleh. So, kita harap tuan-tuan, puan-puan yang ada di kawasan pedalaman. Ini kalilah kita kena benar-benar ubah. Kerana kita tak boleh tahan lagi satu kerajaan yang cukup rakus dan rasuah seperti Barisan Nasional. DAP merupakan parti kebangsaan. Tapi DAP di Sabah merupakan parti yang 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 terdiri daripada pemimpin-pemimpin rakyat yang rakyat Sabah. Rakyat yang dilahir di Sabah, Sabahans. Kita boleh lihat barisan pimpinan orang Sabah yang ada di DAP. Mereka mempunyai prinsip yang cukup kuat, cukup baik. Mereka berintegriti, mereka tak akan makan wang rakyat. Itulah hasrat kita. Kita tak buat kerja ini untuk memperkayakan diri kita sendiri. Saya sekarang disaman kiri, disaman kanan oleh Najib, ditekan oleh kerajaan. Saya tak kisah. Kalau saya nak kaya sedang, jangan buat politik, buat bisnes. Dulu saya buat bisnes. Tapi saya nak betulkan apa yang salah di negara kita. Bersama dengan rakan-rakan seperjuangan kami di DAP, di Pakatan Harapan. Semua pemimpin yang masuk DAP bukan kerana kita nak gila kuasa. Nak gila kuasa, senang kita masuk Parisan Nasional. So kita nak betulkan keadaan yang cukup cukup teruk, cukup rumit di Malaysia sekarang. Kalau tidak masa depan anak cucu kita akan hilang di tangan perisai nasional. So untuk menyelamatkan Malaysia, untuk menyelamatkan Sabah, kita minta supaya semua rakyat yang ada di kawasan pedalaman di Keningau sekarang sebarkan message yang saya bawa hari ini. Ha, sekarang ada kat Facebook, boleh sharekan Facebook kepada semua rakan-rakan yang ada di keningau, ada di ada di pensiangan. Bagi dia orang tahu cerita sebenar. Saya tak takut kerana ini merupakan cerita benar disokong oleh bukti-bukti yang telah pun dikemukakan seluruh dunia. Bukan di Malaysia sekarang. Skandal ini skandal antarabangsa bank terpaksa ditutup akibat skandal 1MDB. Bukan main-main. Bank bersejarah lebih daripada 130 tahun. BSI Bank, Switzerland, terpaksa ditutup oleh kerana terlibat dalam skandal 1MDB. Ini bukan merupakan satu perkara yang bangga bagi rakyat Malaysia. Dan oleh sebab itu, kita minta bantuan daripada rakyat yang ada di kawasan pendalaman ceritakan kepada terutamanya kepada pihak-pihak yang masih lagi nak undi kepada Barisan Nasional yang masih lagi ter, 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 terikat dengan janji-janji manis Barisan Nasional. Kita perlu ubah sekarang demi masa depan anak cucu kita. Terima kasih.